Sementara itu, Perdana Menteri memaklumkan beliau turut berkesempatan mengadakan pertemuan dua hala dengan Presiden Poland Andrzej Duda semasa Forum Ekonomi Qatar 2024. Anwar berkata dalam pertemuan itu, Duda menyatakan hasratnya berkunjung ke Malaysia serta menjemput beliau ke Poland selain masing-masing sependapat untuk memperkukuhkan kerjasama dalam bidang pengajian tinggi. Bagi Anwar, pertemuan itu juga cukup signifikan di mana kedua-dua negara akan mengambil alih tugas kepengerusian ASEAN dan Majlis Kesatuan Eropah tahun depan. Justru, mereka bersepakat untuk memperkukuh kerjasama antara kedua-dua organisasi. Perdana Menteri berkata Duda turut mengundang beliau sebagai tetamu bagi menghadiri 3C Summit di Poland tahun depan yang mana ia akan memberi fokus kepada kerjasama ekonomi dalam bidang tenaga, pengangkutan dan infrastruktur komunikasi. Di kesempatan itu, perjumpaan turut digunakan mereka untuk bertukar pandangan terkait isu antarabangsa termasuk situasi di Ukraine dan Palestin.